Boskiven. Hola, hari ni kita nak tengok glove Alpine Star colour baru yang sampai eh. Alright, anda boleh tengok. Okay, sini ada tulisan Alpine Star. Logo kat sini. Colour ni memang unik sangat. Okay, knuckle di dalam. Alright, memang selesa. Okay, sini semua ada leathery touch. Okay, sini pun leather sikit. Sini ada protection kalau jatuh ke apa. Alright, then touchscreen. Okay, touchscreen eh. So, memang menarik. Okay, ini satu color. Okay, lagi satu color untuk glove Alpine Star Ori. Eh. Ini glove Alpine Star Ori. Alright. So, ini special. Okay, warna merah. Ini cantik juga benda ni. Okay. Memang nice lah. Kalau anda banding dengan color tadi, kalau ni lagi mengancam lah. Alright. Dan di hitam merah. Memang nice. Alright. Boleh tengok. Okay. Memang dia ada design. Memang menarik. Sini ada sikit spring. Okay, untuk mengembang. Sini pun ada satu apa protection. Untuk anda punya yang apa, tempat ni, jari-jari ni. Dia ada protection. Dan sini semua macam leather. Sini leather hitam. Sini anda boleh tengok dia macam kain. Kain actually. Kain yang flexible. Alright. Dan ada lubang-lubang vent hole untuk keluar angin. Okay, so tak panas lah. Okay, pakai memang sedap. Mana boleh tengok. Cari saiz yang 6, memang cantik. Alright. Ini dia punya tagging lah. Alright, Alpine Star Ori guys. Kita ada colour lain pun, kita ada hitam semua, kita ada dah ready stock. Kasut semua ready stock, nanti kita buat video. Alright. Itu saja, saya Boss Kevin dari Version 88. Ciao.